Assalamualaikum dan hai, saya Pak Anda racun. Kali ni saya bukannya nak racun korang pasal smartphone atau gadget macam biasa. Tapi dalam video ni, saya akan share pengalaman saya sebagai seorang yang terracun dengan virus corona COVID-19 ni. Apa yang paling menyedihkan geng, saya terkena racun virus corona COVID-19 ni kan 2 hari sebelum saya melangsungkan pernikahan saya, which is saya akan tamatkan zaman bujang saya. That's why korang nampak saya pakai songkok kat atas kepala ni geng. Dan kalau apa yang paling mengejutkan, actually saya pun dah siap dah lengkap buat 2 dos vaksin. Dalam masa yang sama, saya tak ada sebarang gejala teruk-teruk, simptom yang teruk-teruk macam batuk ke, hilang dera bau ke apa kan, makan pun bertambah, demam pun tak ada kan. So macam mana saya boleh terkena dengan COVID-19, macam mana saya boleh positif? Saya akan ceritakan semuanya dalam video ni sekejap lagi. First of all, kalau korang ni dah terbiasa dekat channel Pak Nantek ni, korang mesti tahu yang mana video untuk kali ni paling special. Sebab kalau biasanya saya akan share, saya akan review something tu menggunakan tangan saya je yang korang nampak. Tapi kali ni geng, kita bertentang mata geng. Tapi tak apa, kita lupakan dulu pasal ni. So, macam mana saya dapat detect yang saya ni positif? Okay, so kalau kita nak dapat detect tu, of course lah kita kena buat PCR test. Tapi kenapa saya buat PCR test? Ceritanya macam korang tahu, 8 hari bulan 8 ni actually saya bakal menamatkan zaman bujang saya, which is saya nak nikah hari ni geng. So untuk nikah pada time-time PKP ni kan, dia ada SOP dia. Yang mana SOP dia tu, saya diwajibkan untuk buat swab test 3 hari sebelum saya nikah. Bukan saya je kena buat, saya punya pasangan dan wali pun kena buat. So kita orang pun plan macam-macam, kita orang pun buat sama-sama di korang tu. So nak dijadikan cerita kan, bab kata yalah wa makarullah wallahu khairul makirin. Kita merancang, Allah merancang, tapi ketahuilah sebaik perancang tu Allah Subhanahu Wa Taala lah. Alhamdulillah diorang memang negatif geng. Tok saya positif. Padahal saya rasa result saya okey lah, sebab saya tak ada masalah, macam tak ada simptom ke apa kan. Bila saya dapat tahu yang saya ni positif, memang jelah macam korang tahulah, orang kalau terkena COVID-19 ni, positif ni, dia bukannya isu pasal badan kesihatan je kena jaga, tapi dia punya emosi mental pun kena main peranan, kena jaga geng. Tapi tak apa, saya pun redha je nak buat macam benda dah terjadi. So next, macam mana pula COVID-19 ni boleh bersarang dalam badan saya ni kan. Okay, cerita dia macam gini lah, nak disingkatkan cerita ni. Actually seminggu sebelum ni kan, saya punya mak lah, dia macam sakit-sakit lah, sakit badan, batuk-batuk. Tapi time tu saya tak rasa yang dia ni kena COVID. Sebab biasanya setiap macam 2-3 bulan something, setiap tahun memang dia akan datang lah penyakit tu dekat dalam diri dia. So ibu saya ni umur dalam 48 macam tu, tak adalah tua sangat kan. So saya rasa dia macam okey je, tak ada masalah. Tiba-tiba start dia macam teruk sakit lah, dia sakit macam agak teruk saya tengok. So saya cakap dengan dia, apa kata kita cuba buat PCR test, swab test dulu kan. Tapi biasalah orang tua kan, bila cerita PCR ni nak kena cocok kat hidung kat mulut ni, dia cuak kan. So saya cari langkah, saya cari inisiatif lain. Saya cuba beli yang swab test kit tu, saya buat kat rumah je lah, yang RM40 tu. So saya tengok benda tu macam okey. So saya dah pakai, saya beli. So saya buat sendiri untuk ibu saya. Saya pakai saya pakai mask kan. Lepas tu saya pakai sarung tangan semua kan. Untuk buat tu pun step dia tak adalah susah mana, memang mudah gila. Dan kalau korang scan QR kat kotak tu, dia ada beritahu cara-cara. Once saya buat pakai yang swab test kit tu, memang keputusan dia negatif. Dan untuk dapat tahu keputusan pun boleh kata sangat-sangat cepat, dalam 30 minit macam tu je. Dia just pakai Ilio je geng. So saya pun macam agak lega sikit, ibu saya pun rasa lega sikit lah. Tapi dalam 2-3 hari tu saya tengok makin teruk lah batuk dia kan. Saya pun rasa ni tak boleh jadi ni. Kita sekarang ni dah lah COVID makin tinggi, setiap hari makin meningkat. Korang tengok lah kat belakang tu berapa tinggi kes sekarang. So saya decide, saya kata macam tak apalah pun, kita cubalah. Kalau kita biar lama-lama ni kan, kita tak tahu penyakit apa. Ibu saya pun setuju, saya bawa ibu saya pergi klinik. So kita buat PCR test. Yang tu PCR test ni untuk dapat tahu result dia tu, saya ambil 48 jam. Harga dia sekitar 200 macam tu. Dia ikut kawasan, ada yang lagi murah. Paling murah saya jumpa dalam 160 tu kalau swasta lah. So lepas dia buat ujian kat ibu saya tu, waktu tu hari Minggu, pagi Minggu dalam Ahad macam tu, kita orang tengah santai makan pagi ramai satu family. Disebabkan ibu saya lepas dia buat tu, kita orang tak adalah macam kuarantin ke apa, sebab tak ada knowledge kan. So kita pun makan sekali apa semua. Tiba-tiba pagi tu saya dapat SMS daripada doktor yang kita orang buat swab tu, ibu saya disahkan positif. So saya pun tak fikir panjang lah. Time tu saya cakap dengan ibu saya, ibu kena masuk bilik, kena safe quarantine. So make sure bilik yang saya nak suruh ibu safe quarantine tu, alhamdulillah ada bilik air. So senang dia nak buat kerja apa semua, tak perlu nak keluar bilik. Time tu pula kita orang macam baru first time lah dalam family ada yang terkena COVID ni kan. Sepanjang setahun lebih kita orang standby jaga SOP apa semua. Tiba-tiba nak dijadikan cerita, kali ni ibu saya kecundang, dia positif. So kita orang pun lepas dia self quarantine ibu saya tu, kita orang cuba cari info lah kan, apa yang perlu buat, macam
Makanan, vitamin kan, oximeter, barang-barang yang keperluan semua kita orang standby, kita orang dah ready. Disebabkan saya ni boleh kata yang paling rapat juga dengan ibu kan. Masa ibu saya kena tu memang saya sentiasa lah ambil berat macam apa ibu nak kan. Saya buatkan berbagi, buat lemon, buat orange apa semua, hantar makanan. Walaupun macam tu memang saya waktu saya hantar makanan pun saya dah pakai sarung tangan kan. Memang saya jaga basuh tangan apa semua kan. Dan itulah saya pun rasanya macam okey je, tak ada gejala. Tapi nak dijadikan cerita, bila saya buat swab test tu memang saya ni positif. Okay, so macam korang tahu, saya ni seorang yang positif COVID-19. Tapi kalau korang tengok saya, ada satu benda yang mesti korang rasa agak pelik. Yes, saya tak pakai gelang pink. Kenapa saya tak pakai? Bukan saya saja tak pakai, tapi sekarang ni memang syarat dia macam tu, SOP dia macam tu, disebabkan terlampau ramai orang yang kena COVID ni. Diorang cakap tak perlu pakai gelang pink, just duduk rumah, update MySejahtera, harian tu, task harian tu kena buat, self quarantine je. So saya pun buat macam tu lah. Hari pertama tu saya buat, bila saya tahu saya positif, saya terus self quarantine, saya buat apa yang disuruh. Tapi esoknya tu saya pergi balik kat CSC, saya rasa macam was-was yang betul ke tak pakai gelang pink kan, kena apa-apa kan. So masa saya pergi sana, saya sampai dekat CSC yang tempat saya pergi tu, A2. Saya beratur lebih kurang dalam 12 family depan saya. Sebelum saya sampai tu, nanti ada petugas yang datang kat saya, dia suruh update ke MySejahtera selangkah. Masa saya tengah update tu, saya bagi tahulah yang saya ni tak ada sebarang gejala. Dia dapat tahu je yang saya tak ada sebarang gejala ni, dia cakap dengan saya, awak tak perlu datang sini, awak balik self quarantine, tak perlu pakai gelang pink. So saya pun, okey lah, tak perlu, saya terus balik lah kan. So saya pun follow lah apa yang diorang cakap tu lah. Alright, so sekarang ni boleh kata dah 3 hari lah saya self quarantine sebagai seorang yang positif COVID-19. Kalau ikutkan before ni, masa ibu saya terkena je positif tu, kita orang satu rumah memang dah quarantine dah lama, dah lebih kurang 8 hari. Tapi yang tu sebagai kontak rapat, kontak casual macam tu lah, bukan sebagai seorang yang positif. Sekarang secara positif memang saya duduk rumah, saya duduk dalam bilik macam gitu je geng. Kalau ikutkan dah setahun lebih COVID-19 ni melanda dekat kita punya dunia ni, dekat Malaysia lagi pun, memang saya tak expect yang saya kena tau. Macam saya rasa macam, memang saya tahu benda tu real, bukannya saya tak percaya ke apa, cuma saya tak kena lagi. Dan family pun tak ada lagi yang kena, so saya pun macam tak apalah kan. Tapi bila saya dah terkena ni, memang saya tahulah macam-macam benda lah korang kena standby kan, dari segi keuangan, emosi, korang punya kesihatan, family apa semua. So saya harap kalau korang ni memang ada keperluan kepentingan untuk keluar tu, jagalah SOP korang kan. Benda ni bukan main-main geng, memang COVID ni bukan main-main geng. Ada yang sampai dah meninggal apa semua kan. Macam saya bersyukur lah yang mana saya punya COVID ni belum tahap yang tinggi lagi, boleh kata Cat 1, peringkat awal yang tak ada gejala apa semua. Macam korang tahu lah, COVID ni sendiri dia ada banyak peringkat geng. Ada yang sampai tahap 4, dia memang macam kena pakai bantuan oksigen apa semua kan. So apa yang perlu, apa yang saya buat bila saya tahu yang saya COVID-19 kat rumah ni, memang saya sediakan lah semua alat macam oximeter kan, untuk check SpO2, heart rate, benda tu semua tu kalau korang nak beli kat Shopee pun dalam RM20 something. Tapi kalau korang ada jam-jam smartwatch yang ada benda-benda ni, sekarang smartwatch ni memang dah sediakan dalam jam tu, korang boleh check lah, ada SpO2, ada heart rate, memang bagus lah kan. So saya harap geng, kalau korang ni memang perlu keluar rumah tu, jagalah SOP. Benda ni bukan main-main geng, memang bahaya gila. Dan kalau korang yang tengah tengok video ni, saya harap korang dapat doakan kami sekeluarga, semoga sihat lah insyaAllah. Kalau sihat nanti, kalau tak ada masalah, memang saya akan sambung teruskan video-video gadget. Ada banyak sebenarnya video yang saya nak share dengan korang yang tertangguh. Macam kita ada banyak smartphone, ada TV apa semua yang saya nak share dengan korang. Tapi nak buat macam mana, dah saya terpositif macam ni, saya terpaksa self quarantine kan, follow apa rule yang KKM sediakan, MySejahtera update hari-hari. So geng, rasanya itu saja yang saya nak share dengan korang hari ni. Harap korang sentiasa dalam keadaan sihat. Jumpa lagi di racun-racun seterusnya. Assalamualaikum.